Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kes jenayah cyber melalui media sosial mencatatkan peningkatan sehingga kini lebih 8,000 kes penipuan membabitkan kiriman wang kepada pihak ketiga direkodkan. Justeru pihak polis menasihati orang ramai agar lebih berhati-hati dengan penipuan melalui panggilan palsu atau panggilan tidak dikenali agar tidak menjadi mangsa. Tegas Ketua Polis Pulau Pinang Datuk T. Narina Sagaran, mana-mana pihak atau orang perseorangan yang meminjamkan akaun bank untuk mendapat keuntungan atas angin bakal berdepan tindakan undang-undang. Beliau berkata demikian di Georgetown. Orang ramai juga diminta lebih peka dengan panggilan atau SMS yang diterima selain boleh menyemak di laman sesawang yang disediakan pihak berkuasa untuk memastikan kesahihan panggilan. Semalam, seorang pesara kerugian hampir RM600,000 melalui sindiket penipuan telefon di Kepala Batas.